Assalamualaikum dan selamat malam. Kami sekarang ini berada di Stadium Bukit Jalil menyaksikan perlawanan akhir final lelaki. Dan Alhamdulillah, saya bagi pihak KHM ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan jutaan terima kasih khususnya kepada seluruh jawatankuasa eksekutif buat KHM, timbalan-timbalan presiden, naibnya presiden, semua jawatankuasa EB dan juga kepada pemain-pemain, jurulatih, pegawai-pegawai teknikal, pegawai-pegawai empiring, dan juga kepada Dato' Sri Anil selaku pengerusi jawatankuasa pertandingan dan seluruh jawatankuasa pertandingan, kepada Mr. Ranjit selaku empiring board chairman dan juga seluruh empire-empire yang telah berjaya menjayakan MHL TND 2021 secara dalam gelombang rombong dengan begitu jayanya. Saya sekali lagi lah amat terharu dengan segala pengorbanan yang telah dilakukan semua orang, khususnya juga pada Cik Farah iaitu CEO KHM dan seluruh pegawai-pegawai kaki tangan KHM yang telah bertumpu serumus menjayakan liga ini pada tahun ini. Ini bukanlah satu perkara yang mudah, tetapi dengan begitu gigih, begitu ikhlas, begitu bertumpu serumus dan banyak pengorbanan yang telah dilakukan oleh mereka. Kerana tanpa pengorbanan-pengorbanan ini, mereka adalah the unsung heroes di belakang jaya ini, dan kita telah pun dapat menjayakan Liga TNB MHL 2021 begitu jayanya. Terima kasih juga kepada Tenaga Nasional Berhad selaku penaja utama kita yang telah pun membantu kami meraih kejohanan ini. InsyaAllah kita akan terus berusaha untuk mantapkan dan majukan lagi sukan hoki di tanah air. Sekian, terima kasih.